Baik saudara, untuk Sarawak semasa kita bersama Gracia Vicky Chua di studio BRTM Kuching. Silakan Gracia. Terima kasih Nurul, salam sejahtera. Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng dan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Muhammad Syafi Abdal senada dalam perjuangan untuk mendapatkan semula hak dan kuasanya seperti yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Perkara itu dinyatakan oleh kedua-dua pemimpin dalam sidang media bersama selepas mengadakan pertemuan di Pejabat Ketua Menteri Sarawak di Kuching. Menurut Datuk Seri Panglima Muhammad Syafi'i, kepentingan Sabah dan Sarawak adalah sama apabila menandatangani Perjanjian Malaysia 1963 bersama-sama dengan Persekutuan Tanah Melayu. Beliau berkata sudah tiba masanya kedua-dua negeri bersepakat untuk membolehkan suara dan aspirasi rakyat kedua-dua negeri didengari, dan menurutnya apa yang cuba diperjuangkan adalah untuk kepentingan rakyat Sabah dan Sarawak dan negara keseluruhan. Berhubung pertemuan itu, Datuk Petinggi Abang Johari berkata ia bagi mengukuhkan kerjasama antara Sarawak dan Sabah dalam pelbagai bidang memandangkan kedua-dua negeri mempunyai banyak persamaan. Beliau berkata Sarawak bersedia untuk bekerjasama dengan Sabah dalam projek automobil yang sedang dalam perancangan Kerajaan Negeri Sabah di Taman Industri Kota Kinabalu KKIP. Sementara itu, Sabah kagum dengan pentadbiran Sarawak yang disifatkan antara negeri di Malaysia yang ditadbir dengan baik kerana mempunyai perancangan, pentadbiran dan pembangunan cemerlang. Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Muhammad Syafi Abdal berkata, Sabah sebagai negeri yang mempunyai pucuk pentadbiran baru ingin mengetahui dan belajar daripada pengalaman luas Sarawak mentadbir negeri berkenaan. Katanya Sarawak juga memiliki kematangan dalam memacu bidang perindustrian dan kelebihan tersebut boleh dikongsi dengan Sabah dalam jalinan kerjasama yang mampu menjana pendapatan untuk menghadapi kekangan kewangan akibat kesan krisis ekonomi dunia. Ini bukan hanya daripada sudut pelancongannya, bahkan juga dari segi industri yang mana saya yakin Sarawak cukup matang daripada sudut industri yang ada, yang jauh berbanding dengan negeri Sabah. Yang perlu kita bukan hanya mempelajarinya, untuk mendekatinya, melihat dari segi manfaat dapat kita kongsi bersama. Tambahnya, kedua-dua negeri juga perlu mengikis budaya bergerak dalam silo. Sebaliknya, memperkukuhkan kerjasama dalam pelbagai bidang seperti kebudayaan dan pelancongan untuk manfaat penduduk Sabah dan Sarawak. Bercakap dalam sidang media sama, Datuk Seri Panglima Muhammad Syafi'i menambah industri automobil serta bekalan elektrik dari Sarawak juga boleh diterokai untuk membangunkan sektor perindustrian bagi manfaat kedua-dua pihak. Perkara tersebut turut dipersetujui oleh Ketua Menteri Sarawak. Kita bincang, sebagaimana saya katakan tadi, adalah persamaan yang ada antara negeri Sabah dan Sarawak dan juga bidang-bidang di mana kita boleh bekerjasama win-win lah di antara Sabah dan Sarawak. Saya bagi pihak kontraktor Bumi Putera kelas F hingga kelas C di Sarawak disuruh untuk mengambil peluang dengan pelaksanaan program transformasi luar bandar RTP. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng berkata RTP merupakan hasil ilham bekas Ketua Menteri Allahyarham Tan Sri Adnan Satem yang mahu penduduk luar bandar dibangunkan dengan satu pendekatan khusus untuk membantu mereka. Oleh itu, peruntukan khas telah disediakan di bawah RTP selain daripada peruntukan sedia ada di bawah program projek kecil luar bandar MRP. Menurut Datuk Petinggi Abang Johari, antara projek luar bandar yang dikenal pasti adalah pembinaan jalan raya, dewan dan baik pulih rumah yang boleh dilaksanakan oleh kontraktor kelas F hingga kelas C. Katanya para kontraktor yang terlibat harus mempunyai keupayaan untuk melaksana projek yang dikenal pasti dan memastikan projek disiapkan mengikut jadual serta mengikut spesifikasi yang ditetapkan. Kriteria itu perlu diambil kira dalam melaksanakan projek tersebut kerana peruntukan akan diberikan untuk setiap kawasan. Untuk tahun ini sahaja, peruntukan untuk kawasan Samarahan, Surian dan Kuching dianggarkan berjumlah RM200 juta. Ketua Menteri berkata demikian pada Simposium Usahawan Kontraktor Siri 1 2018 Zon Selatan, Kuching Samarahan Surian di Kuching.
Kerajaan Sarawak dan pemain industri pengurusan air harus bergabung kepakaran dalam menaik taraf bekalan air bersih di negeri ini. Menteri Utiliti Datuk Seri Stephen Rundi Utom berkata, langkah kerajaan menaik taraf sistem pembekalan air ini tidak sekadar membelanjakan kos yang besar tanpa menggunakan sistem yang efisien. Sehubungan itu, beliau mengajak pemain industri terus memperkenalkan kepakaran bagi memastikan sistem perpaipan yang dibangunkan lebih tahan lasak dan mempunyai jangka hayat yang lama. Buat masa ini, katanya, Sarawak telah meluluskan peruntukan sebanyak 2.8 bilion ringgit bagi membangunkan bekalan air bersih di seluruh negeri, terutama di kawasan luar bandar. Datuk Sri Sivan Rundi berucap demikian pada majlis penutupan Borneo Water and Wastewater Exhibition and Conference di Kuching. Lebih banyak tenaga pengajar diperlukan bagi menampung keperluan pendidikan teknikal dan latihan vocational TVET di Institut Pelatihan Perindustrian ILP Miri ke arah melahirkan lebih ramai graduan berkemahiran di negeri ini. Ahli Parlimen Miri Dr. Michael Teo Yu Keng berkata, kemasukan pelajar ke ILP Miri terpaksa dihadkan walaupun institusi berkenaan menerima permohonan kemasukan yang tinggi ekoran kekangan dari segi bilangan tenaga pengajar. And there are 1200 students applying to go in but they can only accept 10%. 120. So there are lack of lecturers. That's why. So my office, I'm trying to help Dr. Nasma and see whether we can give our ministry give more funding to increase the number of lecturers because there's a high demand for skilled workers courses. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan pertemuan dengan pihak ILP Miri di Pusat Khidmat Wakil Rakyat Parlimen Miri di Miri. Katanya ketika ini ILP Miri hanya mempunyai 45 pensyarah berkemahiran dan memerlukan sekurang-kurangnya 22 tenaga pengajar tambahan bagi meningkatkan jumlah kemasukan pelajar pada masa akan datang. Sementara itu, pengarah ILP Miri Dr. Rosna Muhammad Tahir menggalakkan pelajar lepasan sekolah untuk menyambung pengajian dalam pendidikan TVET kerana ia menjanjikan peluang pekerjaan yang besar berikutan keperluan industri yang tinggi. Jelas beliau, ILP Miri menawarkan kursus-kursus kemahiran yang kompetitif di peringkat sijil dan diploma antaranya bidang teknologi elektrik, penyejuk bekuan dan penyamanan udara, kimpalan, pemasangan pipe minyak dan gas, telekomunikasi dan komputer. Rabtai penuh bersempena sambutan perayaan hari lahir ke-82 yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pahin Sri Haji Abdul Tan Mahmud yang berlangsung pagi semalam di dataran Sibu Belat berjalan lancar meskipun cuaca hujan. Sebanyak 122 kontingen daripada agensi kerajaan, swasta, persatuan dan sekolah-sekolah mengambil bahagian pada sambutan yang akan diadakan pada Sabtu ini. Rabtai penuh bermula pukul 8 pagi itu dihadiri Menteri Perdagangan Antarabangsa dan E-Dagang Dato' Sri Wong Soon Koh dan Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Dato' Len Talif Saleh bagi bersama-sama meninjau persiapan terakhir sambutan tersebut. Majlis itu akan dimulai dengan keberangkatan tiba Tun Pahin Sri Taib serta isteri Toh Puan Ragat Kudri Taib yang akan disambut oleh Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg dan diiringi dengan 17 das tembakan meriam. Seterusnya, diikuti dengan nyanyian lagu Negaraku dan Ibu Pertiwiku, persembahan selamat datang serta lafaz doa kesyukuran diikuti pemeriksaan pasukan kawalan kehormatan oleh Tun Pahin Sri Taib. Turut mengambil bahagian ialah acara penerbangan lintas hormat 3 buah helikopter Nuri yang akan membawa bersama bendera negara dan juga negeri. Majlis sambutan itu dijangka selesai pukul 11 pagi. Dewan Bahasa dan Pustaka DBP akan terus menjalin kerjasama dengan Kerajaan Negeri Sarawak dalam pelbagai bidang terutama menyentuh penggunaan bahasa kebangsaan di negeri ini. Pengerusi Lembaga Pengelola DBP Profesor Dr. Mohamed Hatta Shaharom berkata, di samping itu, pihaknya juga akan terus menjalankan penyelidikan dalam menerbitkan bahasa-bahasa tempatan negeri ini.
Ke arah itu, DPP sangat menghargai sumbangan dan bantuan kewangan dari kerajaan negeri bagi membolehkan DPP menjalankan pelbagai program dan forum terutamanya yang melibatkan generasi muda. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud di Astana Negeri Petrajaya, Kuching. Tambahnya, program anjuran DBP juga dapat memartabatkan kesusasteraan kebangsaan selain memperkenalkan keindahan seni dan budaya tempatan kepada masyarakat Malaysia melalui program perkongsian ilmu. Pengusaha inap desa perlu diberi pendedahan baru agar mereka dapat meningkatkan kemudahan dan memberi keselesaan kepada pengunjung. Pengarah Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Negeri Sarawak, Suria Charles Buas berkata, dengan kemudahan yang baik, ia mampu menarik lebih ramai kedatangan pelancong. Program inap desa juga mampu meningkatkan pendapatan penduduk luar bandar selain memberi peluang pekerjaan kepada generasi muda. Suria berkata demikian ketika merasmikan kursus Local Host Guide atau pengiring pelancong di inap desa Kampung Mongkos Serian. Katanya program julung kali itu bertujuan memberi pengetahuan kepada peserta mengenai cara untuk mempromosikan keunikan budaya komuniti setempat. Beliau yakin melalui kursus tersebut, peserta akan menerima pelbagai informasi berguna yang boleh dijadikan aset penting apabila berhadapan dengan pelancong. Program dua hari itu disertai 58 orang pengusaha inap desa dari Kampung Mongkos, Lubang Batu, Tebakang dan Kampung Picin. Baiklah, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Nurul. Silakan. Baik, terima kasih Gracia di RTM Kuching Sarawak.